Jom heboh, hanya artis lelaki membuat persembahan. Hanya artis lelaki dibenarkan membuat persembahan nyanyian dalam Karnival Jom Heboh KJH di Kompleks Sukan Negeri Terengganu Kuala Nerus pada 7 hingga 8 Oktober ini. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri Arif Indraman berkata, artis wanita yang menjaga reruai, pameran dan aktiviti jualan pula diwajibkan memakai tudung serta menutup aurat sepanjang program berlangsung. Katanya Media Prima Berhad MPB selaku penganjur telah bersetuju untuk melaksanakan program terbabit mengikut garis panduan hiburan yang ditetapkan oleh Kerajaan Terengganu. Pihak Media Prima ni dia telah mengambil kira perkara itu. Saya harap sangat, mengharapkan juga Media Prima dapat jaga sensitiviti ini dan juga rakyat negeri Terengganu yang hadir ke program Jom Heboh dapat tolong kerajaan negeri supaya tidak jadi isu-isu yang sensitif lah. Beliau berkata demikian selepas majlis sidang media dan penyerahan penajaan Mount Tebu Kelimbahon Challenge bertempat di bilik rehat khas aras bawah Wisma Iman, Kuala Terengganu. Terdahulu, Arifin berkata pihaknya telah memberi beberapa saranan agar sebarang hiburan atau aktiviti yang akan dijalankan tidak melanggar batas di samping mengetengahkan konsep Islamik.